Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil amin, Sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Thumma amma ba'd. Kasih pengurusi, tuan-tuan iman, tuan-tuan bila, para asatizah muslimin rahimakumullah. Sebelum masa yang ada, marilah sama-sama kita isi sedikit wasiat, nasihat dan tausiah daripada alim ulama. Moga-moga memberi ketenangan, kekuatan kepada kita untuk terus beramal, meneruskan kehidupan kita sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala yang patuh dan taat. Satu perkara yang disebut oleh Imam Hatim Al-Atham rahimahullah ta'ala, yaitu anak murid kepada Imam Asy-Syaqiq Al-Balkhi rahimahullah ta'ala. Imam Hatim bila mana dia tanya oleh guru dia Imam Asy-Syaqiq Al-Balkhi rahimahullah ta'ala, kata Imam Asy-Syaqiq, kamu telah belajar dengan aku selama 30 tahun. Saudara sekalian, Syekh Hatim rahimahullah ta'ala, dia belajar dengan Imam Asy-Syaqiq sahaja 30 tahun. Lalu tu guru dia tanya dia, selama mana 30 tahun kamu mengaji dengan aku? Apakah yang telah engkau dapat daripada aku? Lama dah belajar ni. Apa yang kamu dapat daripada aku? 30 tahun belajar. Hadirin sekalian, kata Imam Hatim rahimahullah ta'ala, selama aku mengaji dengan kamu, wahai Syekh Asy-Syaqiq rahimahullah ta'ala, aku simpulkan 8 faedah yang aku dapat. Itu kata dia, 8 faedah yang aku dapat daripada aku yang aku pelajari pada kamu. Dan pada hemat aku, 8 faedah ini sudah memadai bagi aku, cukup bagi aku. Selama 30 tahun tu aku simpulkan 8 faedah yang aku dapat. Dan aku mengharapkan bahawa ianya memberi keselamatan pada aku, kesejahteraan di akhirat kelak insya-Allah. Itu kata Syekh Hatim rahimahullah. Jadi apa yang kita nak petik hadirin sekalian, apa yang dia dapat daripada guru dia Asy-Syaqiq Al-Balkhi rahimahullah. Kerana wasiat dia juga ini merupakan wasiat untuk kita hadirin sekalian. Selama mana duduk di atas muka bumi Allah Ta'ala, maka yang pertama kata dia, faedah yang pertama, bila mana aku mengaji dengan kamu, aku menadah dengan kamu, akan talaki dengan kamu, aku buat kesimpulan satu, kata dia. Kata Imam Hatim rahimahullah, di saat mana aku melihat makhluk-makhluk Allah Ta'ala yang ada di dunia ni, aku tengok makhluk Allah Ta'ala yang ada di dunia, sama ada dia manusia, dia binatang, dia tumbuhan. Kata Syekh Hatim rahimahullah ta'ala, mesti ada yang ia kasihi, mesti ada yang dikasihinya, mesti ada benda yang diasyikinya.
Aku duk perhati tengok tiap-tiap makhluk Allah Ta'ala mesti ada yang dia kasihi. Ada benda yang dia asyiki. Asyik hidup atas dunia ni. Dan aku melihat bahawa ada sebahagian daripada sesuatu yang dikasihi itu menemani kekasihnya yang kita kasih. Aku tengok kadang dia sampai tahap kadang-kadang yang kita kasih itu dia ada teman kita. Kadang-kadang masa ia sakit saja ada takat. Allah kurniakan pada kita ni sifat ingin mengasihi. Lalu kita kasihi seseorang. Dan aku tengok kata Syekh Hatim Al-Asam rahimahullah, orang yang kita kasih tu kadang-kadang bagaimana? Hanya menemani kita, menemani kekasihnya sampai tahap ia sakit sahaja. Dan ada pula yang sentiasa menemaninya hingga ke dalam kubur. Aku tu perhati tengok, kata dia, ada yang sampai tahap sakit. Ada yang teman kita ni sampailah ke dalam kubur, kata dia. Manakala yang lainnya akan terus balik dan tidak mahu untuk bersama-sama dengan kekasihnya di dalam kubur. Tinggi bahasa dia tuan. Saat mana dia sebut orang yang kita kasih, kadang-kadang kasih dia tu hanya sampai saat kita sakit. Tapi ada kekasih kita yang sampai teman kita ke dalam kubur. Sampai dalam kubur dia teman. Ada setengah sampai dekat pintu kubur dia balik. Dan dia tidak mahu bersama-sama dengan kekasihnya dalam kubur. Isteri akan balik, anak-anak akan balik, jiran tetangga akan balik. Maka ia tidak sampai ke dalam kubur, kata dia. Ia akan membiarkan kekasihnya tinggal seorang dalam kubur. Ini saat yang kita akan sampai, hadirin dikasihi lagi rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampai satu takat, satu masa, orang yang kita kasih dia akan berpisah. Tidak sampai dalam kubur, dia akan balik. Dia akan pulang dan biarkan kita pada waktu itu, kata Syekh Hatim rahimahullahu ta'ala, berada dalam kubur. Dia akan membiarkan kita seorang diri dalam kubur pada waktu itu. Ini statement Syekh Hatim rahimahullah yang kita lalui kehidupan sehari-hari, yang kita kasih isteri kita, anak-anak kita, adik-beradik kita, dan hadis kita, rakan-rakan tahunan kita. Sampai satu masa kita akan berpisah dan dia tidak akan sampai ke dalam kubur. Dia akan balik, tinggal kita seorang. Lalu kata Syekh Hatim, saat itu aku fikir, saat mana yang kita kasih, macam mana pun dia akan balik, dia akan tinggalkan. Lalu kata Syekh Hatim rahimahullah ta'ala, aku berfikir. Dan akhirnya aku membuat kesimpulan. Inilah yang pertama. Aku membuat kesimpulan bahawa sebaik-baik kekasih itu ialah kekasih yang setia mengiringi kekasihnya ke dalam kubur. Allah. Maknanya tak setia lagi lah kasih kita begitu sebab dia tinggal kita seorang-seorang dalam kubur. Dia tak pergi ke kubur kita. Dan tidak pernah ada seorang pun menemani sampai masuk lubang kubur, tuan. Walau macam mana sekalipun. Lalu aku renung, aku fikir, kata dia. Aku buat kesimpulan. Sebaik-baik kekasih ialah kekasih yang setia mengiringi kekasihnya ke dalam kubur. Siapa nak teman dalam kubur, hadirin sekalian? Kata Syekh Hatim, itulah di antara peneman yang paling hebat, yang setia mengiringi kekasihnya ke dalam kubur dan menjadi penghibur dan teman setia.
menjadi penghibur dalam kubur, menjadi teman setia dalam kubur. Inilah kekasih yang perlu kita cari sungguh, kata Imam Hatim. Allah hadirin sekalian, hebatnya jangkauan ulama. Nah, ada pun yang ada pada hari ini, kita berkasih sayang, namanya isteri, namanya anak-anak, namanya adik-beradik, tapi tidak setia dia sebagaimana setianya kekasih ini. Dan kekasih inilah yang aku cari, kata Syekh Hatim. Selama aku belajar dengan kamu 30 tahun, Imam Asy-Syaqiq yang aku cari kekasih yang paling setia. Siapakah dia? Allah. Lalu kata dia, aku jumpa yang dikatakan kekasih yang setia ialah yang sentiasa bersama sampai liang kubur dan sampai menjadi penghibur saat mana dalam kubur menjadi teman yang setia. Maka siapakah yang dikatakan oleh Imam Hatim rahimahullah hadirin sekalian? Dan tidak ada kekasih yang bersedia berbuat demikian, kata dia, tak ada, melainkan amalan yang soleh. Amalan yang soleh lah teman yang paling setia. Itulah yang dia cari dan aku cari. Teman yang paling setia yang boleh menemani dalam kubur, menjadi penghibur saat mana di soal munkar wa nakir. Dia yang akan defend tuan dia. Amal-amal soleh inilah yang akan berbicara dahulu sebelum dibicarakan oleh munkar wa nakir dalam kubur. Dia memperingatkan si tuan dia. Saat mana kita duduk seorang-seorang dalam kubur, dia defend, dia beritahu. Dialah penghibur kita saat mana kita sudah tidak ada lagi dalam kubur, hadirin sekalian. Lalu kata Syekh Hatim, inilah di antara kekasih yang paling setia. Allah Subhanahu wa taala, hadirin sekalian. Lalu ini di antaranya yang aku cari, kata Syekh Hatim. Tidak ada kekasih yang bersedia membuat demikian melainkan amalan yang soleh. Dalam kubur kita tidak ada peneman sejati. Itulah di antara peneman yang paling baik, kata Syekh Hatim. Maka aku terus menjadikan amalan soleh ini sebagai teman dan kekasih aku. Aku berusaha sungguh, aku cari sungguh, kata Syekh Hatim, selama 30 tahun aku berguru dengan kamu. Aku cari dan aku cari sebab aku tahu itulah teman setia. Itulah penghibur saat mana aku duka lara nanti dalam kubur. Terus sekalian, itulah yang pertama sekali yang dia sebut, sehingga dia dapat menghiburkan hatiku. Sudah pasti tidak akan aku meninggalkan dengan amal soleh ini, dan aku akan cari. Kerana Allah Subhanahu wa taala sebut dalam surah An-Nazi'at ayat 40 dan ayat 41. Aku ingat ayat tu, kata Syekh Hatim, saat mana Allah menyatakan wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. Itulah kegirangan kita orang beriman, hadirin sekalian. Saat mana Allah kata wa amma man khafa, dan ada pun orang yang takut. Orang yang takut maqama rabbih, ada pun orang yang takut berdiri di hadapan Allah Subhanahu wa taala, di hadapan Tuhannya. Wa nahan nafsa 'anil hawa, dan menahan nafsu daripada kehendak-kehendaknya. Siapa orang ni? Kata Allah Subhanahu wa taala, fa innal jannata hiyal ma'wa, maka orang ni akan dijadikan baginya surga itu sebagai tempat tinggal. Allah hadirin sekalian.
Maka inilah yang kita mujahadah tiap-tiap waktu pada hari ini. Saat mana kita beribadat, hadirin sekalian, saat mana kita takut pada Allah Subhanahu wa ta'ala, kita bimbang. Saat mana kita berada di atas muka bumi Allah Subhanahu wa ta'ala, yang pasti kita berhadapan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Dalam masa yang sama kita kekang nafsu, wa nahan nafsa 'anil hawa. Mujahadah sentiasa dengan nafsu, sehingga ibadah kita yang paling utama terjaga dan seumpama. Maka inilah maqam yang hebat. Kali inilah yang ada pada kita, hadirin sekalian, tiap-tiap waktu dan tiap-tiap masa. Maka insya-Allah, kata dia, faedah yang kedua yang bagaimana aku tengok tiap-tiap manusia, tiap-tiap makhluk sentiasa mengikut kehendak hawa nafsu, kata dia. Maka pada waktu itu mereka bersegera menunaikan apa jua yang mereka nak. Yang kedua yang aku tengok, sepanjang aku belajar dengan kamu, wahai Syekh Syakir, yang pertama yang aku ambil, aku cari kekasih yang benar-benar boleh menemani aku saat mana aku seorang-seorang dalam alam kubur, yang boleh menggirangkan aku dan membahagiakan aku, iaitu amal soleh. Yang kedua yang aku tengok, bagaimana ramainya manusia atas dunia ini yang mengikut akan nafsu dia, lalu mereka terjerumus dan ikut segala kehendak nafsu. Bila mana aku kenal macam tu, kata dia, aku berfikir dan aku tengok pada ayat yang aku baca tadi, kata dia, maka aku dalam keadaan sentiasa menjadikan nafsu aku ni musuh kepada perkara yang tidak dikehendaki oleh Allah, perkara yang boleh bawa deraka pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka sudah tentu pada waktu itu aku jadikan dia musuh dalam hidup aku. Biar dia jadi passenger, aku jadi driver. Begitu agaknya. Maknanya tiap-tiap detik, bila mana aku tahu orang yang hebat dengan Allah Ta'ala, orang yang memerangi nafsu dia saat mana berhadapan dengan maksiat dan seumpama dengan Allah. Wa nahan nafsa 'anil hawa, dia tahan nafsu dia daripada kehendak-kehendak. Lalu yang kedua, kata dia, apa yang aku buat, iaitulah aku menjadikan ia musuh pada aku. Aku nak menang selalu, dan aku berjuang menentangnya sampai bila-bila. Masya Allah, tabarakallah. Ya. Yang ketiga, wahai Syekh Syakir, yang boleh aku kumpulkan, kata dia, faedah yang ketiga saat mana aku belajar dengan kamu, saat mana aku tengok ramai orang yang berusaha menghimpunkan harta benda dunia sebanyak-banyak mungkin, kemudian lalu ia menahan harta tersebut, tidak mahu mendermakannya, tidak mahu infak. Aku tengok, wahai Syekh Syakir, ramainya orang yang cari harta benda dunia, lalu dia himpun, dia simpan, dia tak keluar, dia tak infak. Lalu pada waktu tu aku tengok akan ayat Allah Ta'ala. Allah Ta'ala beritahu dalam surah An-Nahl ayat 96. Allah hajar manusia, ma indakum yanfad wa ma indallahi baq. Allah hajar. Aku baca ayat ni, lalu aku ingat Allah kata, apa yang ada di sisimu itu akan habis. Apa yang ada di sisi Allah Ta'ala dalam bentuk pahala itu adalah kekal. Allah, inilah wahai Syekh Syakir yang aku tengok, aku belajar dengan kamu, aku tengok, aku nilai. Lalu aku buat kesimpulan yang ketiga, sebagaimana yang Allah Ta'ala sebut, Allah Ta'ala ajar, ma indakum yanfad, apa yang ada di sisi kamu itu sentiasa dalam keadaan habis. Tidak kekal apa yang ada pada kita, kan hadirin sekalian. Allah sebut macam tu. Yang kekal, wa ma indallahi baq, yang ada di sisi Allah Ta'ala, yakni ganjaran pahala daripada Allah tak pernah surut, kekal daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu saat mana begitu, kata dia, bila mana aku baca ayat ni dan aku faham, aku buat kesimpulan bahawa tidak ada apa-apa pada kita ini
melainkan akan habis, akan rosak, akan binasa. Di sisi Allah Ta'ala sahaja yang kekal. Lalu aku telah mengorbankan segalanya, kata Syekh Hatim rahimahullah. Aku suka memberikan kepada pakai-pakai miskin. Aku dermakan kepada siapa-siapa yang berhajat. Itu mendidik jiwa dia, hadirin sekalian. Yang keempat, saat mana aku tengok sebahagian makhluk ini merasakan kemuliaan dan keagungan itu terletak pada pengikutnya, pada orang-orang di bawahannya. Lalu bagaimana aku pada waktu itu aku renung, ramainya manusia dia rasa dia hebat kerana ramai dia pengikut. Dia hebat mungkin sebab dia kerana ada kemewahan, kesenangan yang banyak. Tiba-tiba bila mana aku ingat akan ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Ta'ala sebut yang paling mulia dalam surah Al-Hujurat ayat 13, inna akramakum indallahi atqakum. Aku simpulkan bahawa aku memilih jalan takwa sebab Allah Ta'ala beritahu sesungguhnya orang yang paling mulia di sisi Allah Ta'ala ialah orang yang paling tinggi takwanya. Itu yang aku belajar, wahai Syekh Syafiq. Aku belajar daripada kamu. Aku buat kesimpulan yang keempat. Maknanya orang yang paling mulia, orang yang paling bertakwa dengan Allah, bukan orang yang memiliki segala-gala kelebihan dan seumpama. Ya. Yang kelima, faedah yang kelima yang aku dapat selama aku belajar dengan kamu, Syekh Syakir, saat mana aku tengok ramai orang saling maki memaki, aku tengok orang saling umpat mengumpat, aku dapati hal ni berpunca daripada sifat hasad. Itu kata sehati. Tengok tidak senang maki memaki, hasad menghasad di antara satu sama lain. Lalu aku belajar, aku ambil faedah daripada apa yang aku belajar dengan kamu, wahai Syekh Syakir. Lalu aku tengok tidak ada punca lain melainkan hasad, melainkan sifat yang hasad. Setiap orang itu dalam memiliki harta mungkin, kedudukan mungkin, atau ilmu yang dimiliki, kadang-kadang menjadi hasad orang dalam bab ilmu. Lalu dalam keadaan itulah suasana yang tidak baik berlaku. Kadang-kadang dalam bab harta benda, kedudukan, lalu timbul perasaan-perasaan penyakit yang tidak baik. Lalu saat mana aku ingat akan firman Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam surah Az-Zukhruf ayat 32, Allah sebut, saat mana aku tengok kacau bilau kehidupan manusia tadi, kata Syekh Hatim, bila mana aku ingat ayat yang Allah Ta'ala beritahu, nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum. Allah sebut ayat ni, nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum fil hayatid dunya. Allah Ta'ala sebut, dan sesungguhnya kamilah yang membahagi-bahagikan segala sumber kehidupan mereka di atas dunia. Mengapa nak Allah? Hak milik Allah dah tu. Kan? Lalu dia kata, aku ingat mengapa manusia macam ni jadinya. Berbalungnya dia, hasadnya dia, iri hatinya, busuk hatinya. Sedangkan Allah Ta'ala yang bagi-bagi, nahnu qasamna bainahum. Bukan hebat dia boleh jadi ni, bukan hebat dia boleh kumpul macam ni. Aku yang membahagi-bahagikan, kata Allah. Jadi sudah tentu kalau itu milik Allah Ta'ala yang membahagi-bahagikan, kalau kerja Allah Ta'ala yang menguruskan, mengapa manusia nak derhaka dengan Allah dengan buat perkara-perkara sifat-sifat yang tidak baik. Lalu aku bila mana aku renung, aku fikir tentang ni, bahawa pembahagian nikmat Allah Ta'ala yang beri sejak dulu, sejak azali lagi maknanya. Lalu pada waktu itu aku tak pernah hasad, kata Imam Hatim. Allah Rabbi, aku tak pernah hasad dalam hidup aku. Dengan sesiapa pun aku tak pernah hasad. Ya Allah, tabarakallah. Kerana aku tahu nahnu qasamna bainahum. Allah Ta'ala yang berikan, bahagi-bahagikan segala-gala kepada tiap-tiap orang.
sumber rezeki, sumber kehidupan milik Allah Subhanahu wa taala. Lalu aku merasa puas pada waktu itu dengan apa yang aku miliki, walaupun tidak sama dengan orang lain, walaupun tidak tinggi macam orang lain, kerana aku tahu itu anugerah daripada Allah Subhanahu wa taala. Hadirin yang dikasihi dan dirahmati Allah, cukuplah aku enam ya pada tengah hari ini insya-Allah. Di antara faedah yang dia simpulkan Syekh Hatim rahimahullahu taala, saat mana guru dia tanya dia, itulah yang dia simpulkan. Kita hari ni guru kita tak tanya kita tak. Kalau dia tanya kita, mengaji lama aku apa benda mu dapat, nak jawab apa kita tak. Orang dulu ditanya oleh guru, ya test, mengaji lama apa kamu dapat dengan aku. Syekh Hatim dia simpul 30 tahun ngaji dengan 8 simpulan yang hebat. Allah Taala. Nah, mudah-mudahan kita juga dapat manfaat bersama insya-Allah sekelumit masa kita berada. Moga-moga Allah kira sebagai amal saleh insya-Allah. Wallahu subhanahu wa ta'ala.